Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini akak nak masak pasamah ayam. Pasamah ayam ni dia punya menu dia ataupun resipi dia ataupun bahan-bahan yang kita perlu adalah kombinasi di antara kari dan rendang. Jadi bahan-bahan yang kita perlu ada, pertama sekali kari ayam, kemudian kari ikan. Selain daripada itu, kita juga menggunakan bawang putih, bawang besar, 4 sekawan, kayu manis, bunga cengkih, bunga lawang dan buah pelaga, kari, daun pandan. Itu adalah untuk kalau kita masak kari. Kemudian, bahan-bahan untuk kita buat rendang. Cili, itu akak dah kisar cili itu. Kerisik, bawang, serai, lengkuas. Dan yang paling utama sekali, santan. Kita nak buat kari pun kena bubuh santan. Kita nak buat rendang pun kena bubuh santan. Itu saja bahan-bahan yang kita perlu ada untuk membuat pasamah ayam hari ini. Mula-mula sekali, bawang merah ni kita mayam halus untuk kita tumis lagi. Kemudian dalam 5 biji bawang putih. Kemudian bawang besar ni tak payah halus-halus sangat sebab bila kita nak buat rendang, bahan-bahan seperti bawang, kemudian serai, semuanya bahan-bahan ni kita nak blender. Jadi kita tak payah halus-halus sangat. Potong kasar-kasar pun boleh. Serai dalam 6 batang. Lengkuas dalam 2 inci. Lengkuas ni kalau boleh kita ambil yang muda-muda. Ini kira muda lah ni. Tapi biasalah lengkuas ni memang dia keras sikit. Itu saja, ini kita nak blender. Mula-mula sekali, bawang putih dan bawang merah. Bismillahirrahmanirrahim. 4 sekawan. Kayu manis, bunga lawang, bunga cengkeh, buah pelaga. Bagi dia masak kekuning-kuningan dahulu. Kemudian masukkan daun kari dalam 4 pangkai. Batang dia pun masukkan juga sekali. Selain daripada itu, daun pandan. Masak apa pun, ayam dia seko. Bawang dia memang elok macam ni, banyak-banyak lagi sedap. Jangan kedekut bawang dia. Bagi dia kekuning-kuningan dahulu. Masukkan serbuk kari ayam dalam 2 paket ya. Masukkan air. Kemudian serbuk kari ikan dalam 2 sudu besar. Kacau sehingga pecah minyak. Okey, bila kita tengok kari kita ni betul-betul masak, pecah minyak. Okey, kemudian kita masukkan ayam. Okey, bila kita masukkan ayam, kita masuk bahan-bahan yang kita nak buat rendang seperti bawang, serai, lengkuas. Cili kering yang kita dah kisar. Kerisik. Kita masukkan semua bahan-bahan ni sekali saja. Kacau. Biar ayam punya air tu, air ayam keluar dahulu, baru kita masukkan santan. Okay. Jadi sekarang kita masukkan garam.
kita masukkan gula. Kita masukkan santan. Kita tutup dulu biar dia cepat masak. Okey, bau pun dah wangi. Dah pecah minyak. Kita boleh tutup api. Sebelum tutup api, pastikan dulu rasa dia masin. Sedap dia. Kalau yang suka perasa, kita bubuh perasa. Secukup rasa. Okey. Bersama ayam kita telah bersiap. Cuti-cuti sekolah ni, cuti panjang ni, ramai yang berkumpul di rumah. Jangan lupa masak special untuk keluarga Pasamah Ayam. Jadi jangan lupa yang menonton, komen, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dengan menu-menu yang lain resipi akak. Kita rasa sendiri. Bye! Jumpa lagi!